Halo pemirsa, bertemu lagi bersama saya, Boru Naga. Apa kabarnya semua pemirsa pada hari ini? Semoga semua pemirsa dalam keadaan sehat dan terberkati setiap harinya. Amin. Baiklah pemirsa, sudah pun beberapa hari berlalu, kita telah kehilangan seorang wanita yang sangat hebat, seorang dermawan yang disebut-sebut sekarang ini adalah wanita bidadari surga. Telah pulang ke surga selepas melahirkan seorang putra, dan di samping itu juga positif COVID. Jadi tak habis-habis juga berita tentang arwah nih senantiasa keluar dari media di Malaysia maupun juga di Indonesia, karena terasa sangat kehilangan seorang yang dermawan, ya kan? Tapi ada juga setengah orang yang mengambil kesempatan di atas berita arwah nih. Jadi sangat disayangkan, karena apa? Kalaupun nak buat berita tuh, buatlah yang memang betul-betul, tak perlu kita tahu nak sangat view kan, tapi bukan macam tu. Kalaupun nak clickbait sangat, bukan macam tu. Hormati, seganlah sikit dengan ahli keluarga. Kalaupun tak boleh memberikan doa, tak payahlah buat cerita yang macam-macam, betul tak? Okey, so ada satu video yang saya nak share kepada pemirsa. Mungkin ada sebahagian pemirsa yang belum lagi tengok seorang arwah Akak Siti Sarah ni di sebalik idola. Jadi di sini arwah bercerita macam mana arwah berkenalan dengan sang suami, ya kan? Jadi mari kita tengok, dan mungkin ada di dalam video ni menjadi pelajaran untuk kita yang masih ada lagi di dunia ini. Jadi saya akan belanja kepada pemirsa. Perjumpaan pertama saya adalah di karaoke. Tapi bukan berdua dengan dia. Saya ada mak saya. Saya ingat first time dia salam saya macam ni . Masa tu saya rasa selek . Sebab saya dalam kalau saya kawan dengan orang, saya tak suka orang tu menganggap saya tengok je artis. Terus air mata nak keluar. Saya nak orang tu rasa macam biasa. Macam mana dia kawan dengan kawan-kawan dia. Saya positif lah, saya cakap mungkin dia jarang keluar dengan perempuan, jadi nervous, mungkin macam tu. Dia menyanyi dekat karaoke tu. Sebenarnya dalam hati saya rasa impress juga. Budak ni boleh menyanyi ni. Tapi saya tak cakap. Takkan saya nak cakap bagus boleh nyanyi. Tak. Dan lepas pada perjumpaan tu, kami selalu cakap on the phone. Untuk dapatkan Siti Sarah Raisuddin ni satu perkara yang sangat-sangat susah. Dia bukan satu benda yang mudah. Jadi kita tahu kan, kalau arwah ni kali, dari dulu lagi sangat try and error, terkenal kan artis. Sedangkan suami arwah ni orang kata orang yang biasa-biasa macam tu. Grand. Saya tengok dalam surat khabar, magazine. Dan saya juga adalah seorang peminat dia dulu. Dan tiba-tiba budak Banjar ni nak masuk dalam hidup dia, nak jadi kekasih dia. Saya terpaksa akui memang saya struggle gila. Arwah ni juga dengan suami buat satu bisnes, iaitu bubble ticket. Sarah memerlukan orang untuk dengar. Jadi siapa cerita masalah Sarah tu dengan dia. Dan Shoaib, dia bagi Sarah solution yang Sarah tak nampak. So dekat situ saya cakap, he is somebody. Dan pada masa Sarah nak menikah dengan dia, dengan Shoaib, ramai orang terkejut. Dekat sini Sarah saya ni, kita tak tunjukkan gambar sebab dekat video ni arwah kita tak ada benda-benda tak pakai hijab. Cuma
Saya nak Disebabkan Sarah jagalah. putus tunang dan banyak mulut yang berkata-kata, impact tu pun ada pada Syuib. Tapi Syuib lebih mengenali saya. Macam mana saya, macam mana akhlak saya, macam mana perbuatan saya, dia tahu. Lepas tu Abah suruh kahwin. Tapi Syuib memang syok dengan saya. Syuib dia memang nak kahwin dengan saya, tapi pada masa tu banyak sangat benda dalam kepala saya. Saya nak Syuib ke saya nak pergi Amerika? Mana satu? Apa yang saya nak? Tapi makin saya nak jauh pada Syuib, makin Allah dekatkan. Sarah percaya ni adalah jodoh. Lepas saya menikah dengan Syuib, saya rasa fasa hidup saya yang baru. Pada Kalau masa saya tu, saya rasa it's not tunjuk about me video yang tak ada Dia gambar dah tu bukan pasal bermakna saya dah. arwah Saya dekat sebenarnya situ dah tak pakai hampir hijab ya pemirsa, melupakan maaf. Career saya. Sebab saya rasa dia lebih penting. Dia harus jadi saya punya nombor satu. Biasalah ya, Lagi saya manusia kahwin, kan. Tak fikir beli rumah, tak ada rumah. Saya duduk rumah mertua. And then seminggu kahwin, keluar dari rumah tu, kita bawa kereta, jalan-jalan, cari rumah. Dan rumah pertama yang masuk tu, kosong. Dan katil pun sebenarnya katil daripada rumah lama dia, saya bawa. Malam pertama, saya dekat rumah tu, ruang tamu kosong. So untuk makan malam, saya cuma bentangkan tikar dan juga surat khabar. Saya rasa macam, adakah hidup adalah sesusah ini? Masa masuk rumah tu, Ya, orang saya tak cakap malu dengan pun Sarah, pemirsa. Dia sedih tau. Dia sangat sedih. Lepas tu dia cakap dengan Sarah, Bu, sayang, satu hari I akan penuhkan rumah ni. Tapi saya tak merasakan benda tu satu kesusahan. Sebab saya rasa itu adalah perjalanan yang indah Sarah lalui dengan dia. Bukan orang yang lepas kahwin ni hidup berbahagia terus. Untuk fikir yang dia tak bagus. Dekat situlah bermula cabaran-cabaran Saya selalu cakap, terbaru you juga. You are the best. Kau adalah orang nombor satu. Bukan kau saya cakap. You adalah orang yang paling kelakar kat dalam Malaysia ni. You adalah nombor satu. Bagi I, you nombor satu. Apa yang you buat, orang lain tak boleh buat. It's you. Saya selalu buat dia percaya benda tu. Ada time yang dia rasa macam, oh, I think I'm not funny anymore. Itu buat saya rasa sedih. Tapi bagi saya dia Nampak adalah tak? He's my hero. Ini sedih. Apabila selepas tu Nampak tak? dah Kalau dah arwah ni stable, sangat support pada suaminya. dah dikatakan Alhamdulillah. So saya rasa Sarah nak achieve apa yang Sarah nak achieve. So dengan masuk GV tu adalah satu cara untuk Sarah Jadi dekat sini kembali dalam arwah industri. Itu Sarah punya perkenalan. ikut satu perlombaan Dan pada kali konser. ini, Alhamdulillah, plan Sarah smooth. Bila saya dah kahwin, and then mungkin masa tu dia tak ada kesempatan untuk build up dia punya career balik. Sebab dia duk melahirkan anak satu berturut-turut kan. 1, 2, 3, 6 tahun. So lepas 6 tahun, dia cakap dengan saya, Di, you know, singing is my breathing. Saya mula macam apa pula? Apa pula cakap bahasa Inggeris, ini singing is my breathing. Saya fikir macam, oh, maksudnya nyanyian tu dah sebati dalam diri dia macam dia bernafas. Saya cakap, maksud you apa? Boleh tak you bagi I peluang? I nak build up nama I balik. Arwah memang suara dia memang Saya cakap, sedap sangat didengar Dia buat pemirsa kan. kalau you bagi I peluang, I akan all out untuk build up nama I balik. I akan adakan management I balik. I akan set up balik untuk I jadi penyanyi. Saya cakap, okay, go ahead. Sekarang ni Sarah dikelilingi oleh orang yang baik-baik. Ya. Saya ada tim digital, saya ada Kak Nana, saya ada Kak Wati. Bukan orang yang Arwah mendekati orang yang Sarah, baik. saat Sarah dekat atas. Dekat saat Sarah dekat bawah, and diorang tolak Sarah ke atas, and I can see
macam mana perjalanan Sarah sekarang. Dan saya sangat-sangat bersyukur. Sangat bersyukur. Sebab saya tahu kalau tak ada diorang, mungkin Sarah tak ada di mana-mana. Dan Sarah rasa pada kali ini mungkin doa Sarah pada kali ini dimakbulkan Allah. Saya dah 6 hari ya pemirsa. Tapi kalau tengok video-video arwah ni, tak boleh tahan saya menangis pemirsa. Sebab banyak sangat yang arwah buat dekat orang, betul tak? Setiap video yang arwah buat tu mesti mengajarkan kita untuk bersedekah. Walaupun saya bukan Muslim pemirsa, tapi saya percaya kalau kita rajin bersedekah tu, rezeki akan terus mengalir pemirsa. Kan? Lepas tu nampak tak, kalau arwah ni tak suka kalau orang dekat dengan dia tu sebab dia artis. Arwah ni rasa jika nak berkawan dengan arwah tu, anggaplah dia macam orang biasa. So dekat situ saya nilai, kalaupun ada beberapa orang yang tak kenal arwah ni seorang artis, arwah tak kisah pun. Sebab arwah rasa satu gelaran artis tu adalah hanya untuk di dunia sahaja. Yang arwah fokuskan untuk nanti di alam yang sebenar-benarnya, yang memang sekarang di tempat arwah berada. Dan saya yakin dengan kebaikan arwah ya, dengan bersedekah, dengan menghormati suami. Tengok betapa arwah support sangat suaminya pemirsa. Dari mula berkenalan ya, arwah adalah orang yang sangat terkenal ya, artis yang masuk TV, selalu keluar di TV, betul tak? Lepas tu di magazine, mendapat pasangan hidup ya, kita tahu kan suami arwah tu orang yang biasa-biasa. Tapi arwah tak kisah pun. Sebab yang arwah rasa kalau dah jodoh, jodoh. Macam yang arwah cakap tadi, sejauh mana pun dia mencoba, arwah mencoba menjauh dari suami arwah ya, tetap saja menjadi dekat. Dan itu dinilai arwah jodoh. Banyak sangat berita-berita yang menceritakan arwah sekarang ni, yang mana semasa hidup banyak orang yang tak kenal pun arwah ni. Ya, arwah menutup rapi sangat ya, kemas sangat tentang apa yang arwah buat kepada orang. Arwah tak tunjuk pun kemegahan, kemewahan, tak tunjuk pun. Senyap-senyap bersedekah. Tapi setiap video, arwah tak pernah tertinggal untuk mengajarkan penonton yang menonton video arwah ni untuk senantiasa bersedekah, berbagi. Dan saya rasa memang patut untuk digelar bidadari syurga, karena kebaikan arwah orang dapat tahu sekarang ni. Bahkan suami arwah juga tak tahu pemirsa. Dan saya nak nasihatkan sedikit untuk kawan-kawan dekat Indonesia sana. Tak ada satu orang pun nak kena penyakit pemirsa ya. Tak ada satu orang pun. Ada beberapa netizen yang mengatakan arwah ni keluar, tak boleh duduk diam rumah sehingga mendapat positif COVID. No. Itu hari juga suami arwah telah explain macam mana satu family tu boleh kena COVID.
Dia orang punya orang kaji. Orang kaji itu adalah orang Indonesia. Dan semasa orang kaji itu buang sampah ke bawah, orang kaji itu berjumpa dengan kawan orang kaji tu, ya, sama-sama buang sampah lah macam tu. Dan memang saya tahu dekat perumahan arwah tu rata-rata, ya, kebanyakan punya orang kaji orang Indonesia. Jadi bersalaman lah si orang kaji ni dan pulang membawa wabak tersebut sehingga kenalah satu family tu. Adakah orang nak? Tak. Tapi sekarang ni kita tak boleh salahkan juga orang kaji tu, betul tak? Dia juga tak tahu kalau si kawan yang dia jumpa tu kena positif. Tapi alangkah baiknya, ya, kita memang jaga betul-betul. Lepas tu tak payahlah nak buat cerita yang pelik-pelik, nak buat apa. Ada saya terjumpa beberapa channel dekat Indonesia sana, thumbnail dia, gambar Datuk Siti Nurhaliza, kan? Tapi kabar dalam video tu adalah soal kepergian, ya, arwah Akak Siti Sarah. Apa benda ni? Tolonglah respect sikit pada ahli keluarga. Janganlah malukan. Tak tahulah nak cakap apa. Bagilah doa, bukan macam ni. Janganlah kecam, ya. Korang ni memang suka sangatlah kecam-kecam orang ni. Apa korang dapat, ha? Tak pasti pun kalau korang pergi pun belum tentu boleh dikenali macam arwah ni dikenali seluruh Malaysia, seluruh Indonesia. Bahkan ada dekat Spanyol, ya, Portugal. Banyak pemirsa. Saya rasa orang yang kecam-kecam ni kalau dia orang pergi pun jiran pun tak tahu. Tolonglah respect sikit, kesian tahu tak? Kesian pada anak-anak arwah. Kalau tak boleh bagi doa tu, tutup je mulut tu, ikat tangan biar tak gatal tangan tu nak taip benda-benda macam-macam yang buat sakit hati orang lain tengok. Okey? Jadi itu saja di video kali ini. Yang saya dapat dari arwah adalah senantiasa membahagiakan suami dan senantiasa bersedekah kepada semua orang. Merendahkan diri walaupun kita tu berada di atas, tapi tetaplah kita merendah. Karena apa yang kita punya ni hanyalah sementara, betul tak? Jadi kita berjumpa lagi di video selanjutnya. Saya Boronaga. Terima kasih. Bye-bye.